kita baris belaka boh. Daripada dunia basikal sekarang ini, kita ke dunia muzik pula. Check it out. Hi, saya Charles from PBH Music Arts and Lighting. So kedai PBH Music Arts and Lighting ni dia berdekatan dengan Wisma Persekutuan Kuala Terengganu. Dia di antara Wisma Persekutuan Kuala Terengganu dengan roundabout Bulatan Batu Bersurat. Okay, so PBH Music, kita selain daripada provide modern musical instruments macam gitar, drum, keyboard and all. Ukuleles pun ada. Sekarang memang sangat hot ukuleles. So kita pun satu special ialah pengeluar peralatan muzik tradisional. So untuk peralatan muzik tradisional tu kita pengeluar alat-alat macam all this lah. Gong, rebana untuk pelbagai performance for DK Barat, for silat, for gamelan punya barang kita pun ada, sampai serunai, angklung. Yeah, basically quite wide range of traditional instrument juga. Okay, selain daripada alat-alat muzik tradisional, sekarang sebab Terengganu memang terkenal dengan pulau-pulau yang indah, so sekarang ada satu satu instrument yang memang sangat menarik lah. Ini memang sekarang sudah jadi satu trend lah, ialah this one, ukulele. Lepas tu ukulele this one yang saya pegang ni actually pernah dimainkan oleh seseorang yang sangat terkenal, sangat popular. So kalau nak tahu siapa, tengok ni. Okay, sempena dengan Visit Terengganu Year 2013, sudah nak habis dah. Tapi next year ialah Visit Malaysia Year 2014. Dengan sekarang actually PBH Music sedang buat satu, kita ada 34 celebration punya team. Actually ialah one promotion untuk celebrate PBH Music ada 34 years punya management experience team. So actually we are having promotion now and akan sampai lanjut sampai next year. Lepas tu, for tourist-tourist yang datang Terengganu, perlukan gitar, perlukan ukulele, nak bawa ke pantai main, visitlah kita orang PBH Music Arts and Lighting di Terengganu. Kita nak pergi mana?